شاهداً ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أما بعد Baik لله kita kembali pada membacakan kisahnya para Nabi di mana masih lagi kita membicarakan berkenaan dengan kisahnya Nabi Nuh alaihi salam. Jadi kita menyambung kembali apa yang ditulis oleh Alimah Ibn Kathir rahimahullah taala dalam kitabnya Bismillahirrahmanirrahim Nabi Nuh adalah rasul pertama bagi penduduk bumi. Ketika kerosakan menyebar di bumi dan penyembahan berhala terjadi di segala penjuru Allah Subhanahu wa taala mengutus hamba dan rasulnya Nabi Nuh alaihi salam menyeru untuk beribadah kepada Allah semata tiada sekutu baginya dan melarang menyembah apapun selainnya. Jadi sebagai pendahuluan bagi tajuk ini tentang Nabi Nuh alaihi salam adalah rasul yang pertama, pengarang mengatakan bahawasanya apabila kerosakan mula tersebar di atas muka bumi ini maka Allah Subhanahu wa taala turun mengutus Nabi Nuh alaihi salam untuk mengajak mereka kembali ke pangkal jalan. Jadi tugas mengajak, tugas berdakwah ini bagaimana seseorang itu uh, diangkat menjadi nabi diangkat menjadi nabi dan diperintahkan untuk berdakwah maka dia menjadi menjadi seorang rasul. Jadi oleh sebab itulah ia dimulakan dengan memberitahu bahawa apabila kerusakan telah tersebar di atas muka bumi ini di mana manusia lebih cenderung untuk menyembah berhala-berhala ketika itu maka Allah Subhanahu wa taala pun mengutus Nabi Nuh alaihi salam untuk melarang perbuatan-perbuatan mereka menyembah berhala ketika itu. Baik. Kemudian disambung di sini, Nabi Nuh adalah rasul pertama yang diutus Allah di muka bumi. Seperti yang disebutkan dalam kitab Sahihain daripada hadis Imam uh, hadis Imam Ibn Iban daripada Abu Zur'a bin Amr bin Jarir daripada Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mereka yakni ahli mauqif datang menemui Nabi Adam lalu mengatakan wahai Adam engkaulah bapanya manusia Allah menciptakanmu dengan tangannya jadi dengan kekuasaannya menyumbangkan sebagai roh ciptaan-Nya kepadamu memerintahkan para malaikat sujud kepadamu dan menempatkanmu di dalam syurga tidakkah engkau memberi syafa'at kepada kami dan untuk menemui Tuhanmu Azza wa maka Nabi Adam AS menjawab hari ini Tuhanku sangat marah belum pernah marah seperti ini sebelumnya dan tidak ada tidak akan marah seperti ini setelahnya jiwaku yang seharusnya diberi syafaat jiwaku yang seharusnya diberi syafaat Sayyid Abu Hurairah radhiyallahu an meneruskan kisah hadis ini hingga tuntas secara panjang lebar seperti yang disebutkan Imam Bukhari dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam Baik jadi di sini pengarang ada membawakan riwayat daripada hadis yang sahih berkenaan dengan keadaan manusia di hari kiamat. Di mana apabila dalam keadaan kegerunan hari kiamat, dalam keadaan ketakutan itu, manusia ini orang-orang yang berada di padang mahsyar ahlul mauqif, mereka ini mendatangi Nabi Adam AS meminta syafaat daripada Nabi Adam AS. Eh subhanallah. Nabi Adam kemudian mengatakan bahawa senyap aku sendiri memerlukan syafaat. Maknanya Nabi Adam dalam riwayat lain mengatakan aku sendiri pernah makan buah larangan. Eh subhanallah. Dan dalam hadis yang sama juga hadis yang panjang yang disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari setelah itu mereka semua manusia ini pergi berjumpa dengan Nabi Nuh alaihi salam. Jadi bila mereka berjumpa dengan Nabi Nuh mereka mengatakan wahai Nuh engkau adalah rasul pertama yang diutus. Jadi oleh sebab itu di dalam kitab ini sesuai dengan tajuknya bahawa Nabi Nuh alaihi salam adalah rasul yang pertama. Baik. Disambung di sini dengan mengatakan ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Nuh, Nabi Nuh menyeru kaumnya untuk beribadah kepada Allah semata, yakni hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Tiada sekutu baginya tidak menyembah berhala patung ataupun berhala-berhala yang lain. Dan pada masa yang sama mengakui keisaannya tiada Tuhan yang layak disembah dan tiada Tuhan selain selain daripadanya. Seperti yang Allah perintahkan kepada para Rasul setelah Nabi Nuh yang merupakan keturunannya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dan kami jadikan anak cucunya orang-orang yang melanjutkan keturunan. Surah Safat ayat 77. Allah Subhanahu wa taala berfirman terkait Nabi Nuh alaihi salam dan Nabi Ibrahim dan kami jadikan kepada keturunan keduanya kenabian dan kitab. Surah Al-Hadid ayat 26. Artinya seluruh nabi setelah Nabi Nuh berasal dari keturunannya seperti itu juga Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi ini pengarang ada menyertakan berkenaan dengan utusan ataupun kita kata Uh, perintah yang Nabi Nuh AS dapatkan daripada Allah SWT iaitu menyeru kaumnya untuk hanya beribadat atau menyembah kepada Allah SWT sahaja tanpa disamakan, tanpa disembah bersamanya berhala-berhala atau patung-patung yang lain. Dan begitu juga di sini disebutkan bahawasanya Nabi Nuh AS meneruskan keturunan manusia ataupun anak cucunya Nabi Adam alaihissalam seperti mana yang disebutkan dalam ayat-ayat yang dibacakan tadi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah sahaja dan jauhilah tauhid itu. Ya ini berhala. Surah An-Nahl ayat 36. Dan, dan pada ayat yang lain dan tanyakanlah kepada rasul-rasul kami yang telah kami utus sebelum kamu Adakah kami menentukan tuhan-tuhan untuk disembah selain amba yang Maha Pemurah. Surah Az-Zukhruf ayat 45. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa sesungguhnya tidak ada tuhan melainkan aku maka sembahlah olehmu sekalian akan aku. Surah Al-Anbiya ayat 25. So ini adalah ayat-ayat yang lain yang juga menyentuh berkenaan dengan tugas para rasul itu para rasul sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya eh adalah untuk mereka itu hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala hanya mengesakan Allah Subhanahu wa taala eh jadi sebab itu yang Allah mengatakan bahawa sesungguhnya tidak ada tuhan melainkan aku maka sembahlah olehmu sekalian akan aku baik so inilah Uh, berkenaan dengan apa yang di, dikongsikan di sini tentang ayat-ayat yang menyentuh tentang tugas para nabi dan juga rasul. Waalaikumussalam. Jadi insyaallah kita akan sambung lagi membicarakan juga masih lagi tentang kisah Nabi Nuh salam menyeru kepada kaumnya insyaallah pada esok tengah hari. Waalaikumussalam. Jazakallahu khairan dan taswi kafal majlis. امين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل دعانا واعمالنا وصلاتنا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم صلى <applause> الله